akhiri kuliah kita pada malam ni, ke-9 lah. Cuma nak sebut, ulama buat kiasan tuan-tuan, semut, seekor semut, kalau kita bancuh kopi tuan-tuan ataupun teh, datang tertumpah sikit 3-4 biji gula. Sak-sak tu kan, sikit lah. Bila gula ni jatuh tuan-tuan, semut bila nampak makanan dia, semut ni bukan makan banyak pun. Nabi Sulaiman pernah tanya semut, wahai semut, makan banyak mana? Semut kata, aku makan sebulan, sebiji beras. Cukup lah. Ni duk cari. Cukup lah sebiji beras, cukup sebulan. Nabi Sulaiman kata, kalau macam tu tak apalah. Aku ambil ambil satu bekas, aku akan bus sebulan. Tak kena cari lah. Tak kena susah. Cari duduk dalam makan. Nah, ni nak kena cari sekali orang pijak lah, sekali orang semut riset mampus pula. Ha, duduk dalam tu. Nah, tak kena cari apa, nak duduk dalam tu. Aku pergi makan. Sebulan. Lepas sebulan, aku buka. Maka bila duduk sebulan, cukup sebulan, Nabi Sulaiman buka balik. Buka-buka tengok, ada lagi sebelah beras. Dia makan setengah lah. Setengah lagi ada. Nabi Sulaiman tanya, hang kata makan sebiji beras sebulan. Ni baru setengah. Semut jawab apa tuan-tuan? Semut kata, memang aku makan sebulan, bila mana aku duduk luar. Bila aku duduk luar, aku cari rezeki aku sendiri. Aku yakin Allah tak lupa aku. Dia bagi rezeki aku. Aku yakin. Memang cukup. Tapi bila aku duduk dalam ni, aku tak apa yakin dengan hang. Kena hang lupa pergi 2 bulan tak buka, tak mampu. Maka aku makan 2.5. Kalau hang lupa aku, hang lupa pun sebulan, aku ada lagi setengah. Ada bekai. Semut. Nah, dia bukan makan banyak nak bunuh tuan, sebiji ya. Gula tu kalau dapat sebiji ketul tu, kau besar. Ni, kalau dia nampak tumpah gula tu jatuh tuan-tuan, dia pergi beli kelih kawan. Hello, kita ada jumpa maklumat ni, mai ambil kah? Tak. Angkat 3-4 ekor geng tuan-tuan, berbalik 3-4 ketul tu balik rumah. Balik sarang. Semut ni makan gula tu tuan-tuan, dia berbalik sarang, berbalik ke sarang, boleh makan dengan anak bini, boleh makan ronok, boleh buat kenduri pula. Tak ada semut kena keciman eh, tak ada lah. Makan semut tu, makan gula tu, boleh rumah. Bahagia hidup dia tuan-tuan, boleh sembang kawan, jumpa kawan, boleh hello kawan sebagainya. Pasal apa? Pasal nikmat tu sikit lah. Nikmat tu sikit, pasal 3-4 ketul je. Tapi tuan-tuan, petang-petang, main waktu petang, semut ni ronda. Sementara tunggu waktu masuk maghrib, ronda lah. Ronda tuan-tuan, tak ternampak sebalang gula atas kabinet. Sebalang tu. Tak saat ni jumpa sebiji, 4-3 biji lah. Boleh keluar kawan ni. Tapi bila nampak sebalang gula tuan-tuan tengok atas kabinet, dia tak ingat kawan lah. Dia celapak pergi terus. Ni. Sebab apa? Sebab nikmat tu banyak sebalang. Dan dia masuk dalam balang tuan-tuan, dia tak cakap macam mana. Dia masuk terjun terus dalam nikmat tu. Terjun dalam balang gula tuan-tuan, dia kata tak keduh cari dah. Duduk tahun ni lah. Mangkit tidur, makan. Mangkit tidur, makan. Tu lah. Tak keduh apa lah. Tak dan nak makan tuan-tuan, tata gula tu terkambuh, tertimbuh dalam tu. Lelah semut mempunyai dalam tu lah. Semut ni tuan-tuan, dia tertimbuh dengan nikmat yang banyak. Hati. Tu, semut. Kita pun macam tu juga tuan-tuan. Bila nikmat kita sikit, saya yakin hak meduk kuliah maghrib malam ni, gaji RM5,000 paling ke bawah, tak boleh banyak lah. Kan banyak nama pun gaji RM5,000 ke bawah, tu boleh meduk. Sebab nikmat tu sikit. Nikmat kita sikit tuan-tuan, RM3,000-4,000 gaji sebulan, RM2,000-3,000 ya. Kita boleh kenal masjid, boleh kenal surau, kawan jumpa sebelah kawan tuan-tuan. Naik kereta jumpa kawan sebelah. Ni, sebelah duduk cakap telefon, sebelah pergi pegang jaring. Tapi pasal kawan, dia sanggup lepas jaring, angkat tangan. Biar terbabas tak apa, tapi angkat tangan lah. Sebab, nikmat dia sedikit, kenal lebih kurang tu kan. Kenal kawan lagi, kenal. Boleh home, boleh renyih kawan lagi. Pasal nikmat tu sedikit. Boleh main duduk pergi masjid, boleh main jemaah, boleh dengar kuliah, macam-macam. Sebab, nikmat kita sedikit. Tapi tuan-tuan, kalau nikmat banyak gaji dekat RM30,000-40,000 sebulan, RM60,000 sebulan, masa tu kawan home tak kenal, tak dengar lah. Buh tinted gelap cermin. Sehari kenal kawan payah, dia minta pinjam ke penuh payah pula. Perkara. Tak ada nak main maghrib, tak ada nak main jemaah, tak ada nak main kena kuliah, tak ada lah. Sebab nikmat tu banyak. Ya, tak ada lah. No? Perkara, jumpa kawan tak ada. Tak ada nak hal tak ada angkat tangan sebab nikmat tu banyak. Maka tu dalam bila nikmat tu banyak, takut-takut tertimbus dengan nikmat banyak, macam semut dah saat ni, mati ke tu? Semut tuan-tuan bila mati dalam gula, orang macam-macam ayat datang dalam gula ada semut. Orang kat semut lempak tu kan, hilang tak nak tau. Tapi kalau semut yang mati kerana serangan jantung ke, kenapa korang pijak ke tuan-tuan, geng-geng dia boleh angkat berbalik di jenazah dia, boleh rumah ni. Boleh ni. Boleh jumpa lagi jenazah lah. Tapi kalau mati dalam gula tuan-tuan, orang buat tak kenal lah, tak jumpa lah. Kita kalau mati dan nikmat sikit, kenal kawan dan sebagainya tuan-tuan, hidup bahagia, hidup berjemaah, masyarakat, orang kenal ni. Bila mati orang boleh pergi buat tahlil dan sebagainya, orang minat kita, orang sayang. Tapi kalau mati masa hidup tak kenal kita tuan-tuan, masa kaya duit banyak RM60,000, orang jalan tak hon, tengok tak maknanya, ham mati mampu pergi kan, orang kata duit. Ham hidup membuat sombong, ham mati orang cari, orang tak mau pergi ya. Macam semut lah.
Sebab tu tuan-tuan, jadilah seperti semut yang bila ada nikmat sikit mempergunakan nikmat tu nah dengan cara yang sebaik mungkin, dan jangan jadi semut yang terjun dalam nikmat yang banyak. Takut-takut tuan-tuan nikmat banyak tu tertimbuh, kita tertimbuh dalam nikmat tu dalam mati tu. Ingat tuan-tuan, Allah sebut ba wamal hayatud dunya illa mata'ulur. Banyak ayat hadis Nabi, Nabi kata apa? Dunia ni ad-dunya sijnul mu'min wa jannatun kafir. Dunia ni penjara bagi orang beriman, manakala syurga bagi orang kafir. Penjara. Duk dah dunia ni nak nu tak boleh, ni tak boleh, hak ni boleh, tu tak boleh. Bukan semua tak boleh, tapi ada benda tak boleh. Nak berzina tak boleh, nak minum arak tak boleh, nak buka aurat tak boleh, semua tak boleh ha? Macam penjara. Pakai dekat pakai hak cukup, hak dibenarkan. Ha? Nak pakai seluar anjing dalam penjara mana boleh? Order seluar anjing mana boleh? Boleh tak boleh. Nak pakai jubah, dia tak bagi. Pakai-pakai hujung benda tu. Hak mana dibenarkan pakai. Makan pun makan dekat orang bagi. Hak orang tak bagi, tak boleh makan. Dunia ni pun tuan, bagi orang beriman, makan dekat dibenarkan. Pakaian pun dibenarkan. Aduh. Tapi tuan, syurga bagi orang kapiak. Kapiak ni nak buat apa pun macam syurga. Nak makankah, tak mau makankah, nak berzinakah, nak mayang, ikut suka. Macam syurga bagi dia. Tapi tuan-tuan, kalau kita hidup di dunia ni, hidup umpama dunia ni syurga bagi kita tuan-tuan, takut-takut kita terikut jalan kapiak saat ni. Kita tertipu. Itu tertipu lah. Maka pastikan tuan-tuan, malam ni sedikit sebanyak tazkirah. Nah, bukan nak mengajak, cuma sekadar peringatan kepada diri saya tuan-tuan dan kepada diri tuan-tuan sekalian, janganlah kita tertipu dengan dunia kerana Allah sebut wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan atas dunia ni melainkan kehidupan yang memperdayakan. Maka tuan-tuan, mudah-mudahan kita tidak tertipu dengan dunia. Allah selamatkan kita daripada kita diperdayakan oleh dunia yang maha menipu daya ni, dunia ni. Nah, maka mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada neraka, dimasukkan ke dalam syurga, dan mudah-mudahan tuan-tuan kalau kita tak jumpa atas dunia ni pun jumpa pula di syurga Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Nah, insya-Allah kalau jumpa dalam syurga tuan-tuan, tuan-tuan buat tak kenal saya punggai botol, buat tak kenal boleh. Nah, jumpa-jumpa dalam syurga tegak-tegak ah. Nah, assalamualaikum. Hai, bukan main jumpa dulu ah. Tegak-tegak ya. Insya-Allah tuan-tuan tak jumpa atas dunia ni, kita jumpa pula di syurga Allah Subhanahu Wa Taala.